Assalamualaikum. So hari ni kita nak masak Shakshuka. Shakshuka ni dia macam sambal spaghetti sebenarnya, tapi dia Arab punya version. Nanti dia letak telur semua. Okay, so macam ni kita letak bawang. So tumislah bawang tu. Nampak tu. Dah tumis, lepas tu kita campurkan dengan daging kisar. Daging kisar ni pakailah Ramli punya, sedap juga. Right. So lepas tu kita gaul bagi daging tu dia dah macam masak jadi hitam sikit, bawang tu dah layu sikit. Lepas tu kita letak ni lah tomato. Lepas letak tomato tu letak puree tomato pula, ataupun pakai spaghetti punya prego tu je, tomato punya. Okay, lepas tu gaul bagi disebati semua. Lepas tu kalau macam nak cair sikit lagi tambah air. Kalau tak nak, okay. Lepas tu tambah ladi hitam tadi. Lepas tu kita buat lubang, letak telur. Telur tu kalau nak banyak lagi bolehlah banyak lagi, sebab ni untuk macam 2-3 orang makan je. So kalau nak banyak lagi tambahlah, buat lubang lagi jadi 4 ke 5 ke. So bila dia dah masak jadi macam tu. Okay. So lepas dah sudah ni, biar lama sikit, biar telur tu masak, biar daging tu kering sikit. Lepas tu bolehlah kita letak topping sayur apa-apa. Macam aku letak gula. Tapi kalau macam nak sedap Arab-Arab sikit, letaklah pudina ke, daun apa ke, baru dia sedap sikit. Jadi dah siap lah. So korang boleh makan dengan roti bakar, ataupun roti yang keras-keras sikit, sedap roti Arab tu kan, ataupun makan dengan roti gardenia je lah. Okay. So yang ni aku buat masa tu sebenarnya untuk birthday bapak aku. Okay. So siap lah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe for our next video. Thank you. Assalamualaikum.